Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, sekarang kita tengok topik untuk hari ini adalah binomial distribution. Binomi. Eja ni kadang-kadang binomial. Clear tak? Boleh nampak? Distribution. Okey. Biasanya binomial distribution ni kamu akan jumpa ni ditulis dalam bentuk X. B ni mean binomial and P. Okey, ini maksud dia kat sini X tu maksudnya ini simbol untuk dalam probability lah. B ni stand untuk binomial distribution. Okey, yang ini adalah n number of trial. Number of trial. IALS. Okey. Dan manakala P ni adalah number of success. Number of success. Okey. Ini formula ni bukan formula. Kita tak pakai formula ni. Yang kita pakai yang ini adalah maklumat yang diberikan biasanya dalam binomial distribution kalau dia tak bagi secara jelas. Ini dibagi secara dalam bentuk simbol. Okey. Untuk formula dia pula, yang ini yang selalu kita jumpa. P X equal to R equal to NCR. Okay. P power by R Q N minus R. Okay. Ini formula dia. Tengok. Yang mana second formula yang ada relate dengan benda ni adalah P campur Q sama dengan 1. P campur Q dengan 1 kan. Okey. P besar, ini P kecil, ini P besar, dia different. Kan? Ini capital ni yang biasa kan. Okey. P besar ni probability. P kecil ni macam tadi, number of success. Okey. Kalau ini number of success, ini maksudnya ini adalah number of failure. Q adalah number of failure, maksudnya lawan sukses kita. Dia ada dua benda je dalam binomial ni. Success, failure, dua tu je. Black, white. Dia. Tapi kita tak bagi tahu macam tu, dia lebih senang kita faham dia macam kalau seorang tu yes, seorang lagi tidak yes. Dia bukan no, dia tidak yes. Kalau seorang tu black, seorang lagi not black. Dia bukan warna lain. Dia tak sesuai, tak betul sangat kalau kita beritahu black lawan dia white, tak betul sangat. Black, kalau dia kata success dia black, lawan dia adalah not black. Maksudnya another color. Kan? Dia lebih macam tu. Itu kita panggil dia dalam bentuk komplement, pelengkap antara satu sama lain, sebab tu dia jadi nombor dia 1. Kalau satu tu buruk, satu lagi tidak buruk. Kan? Satu tu cantik, satu lagi tidak cantik. Satunya tiba awal, satu lagi tidak tiba awal. Tiba lewat lah. Macam tu cerita dia ini dalam binomial kan. Okey. Kemudian ada beberapa formula yang ada kaitan juga, nanti dia akan tanya dalam binomial. Muka surat pertama ni kita cerita pasal formula dulu. Senang kita buat terus. Iaitu mean. Dia simbol lain sikit. Berbanding dengan dalam statistik, simbol dia lain. Kalau statistik simbol dia X bar. Kalau mean dalam distribution simbol dia mu. Mu sama dengan NP. Dan N ni lah N, ni P. Okey. Kemudian variant. Variant simbol dia macam biasalah sama dengan NPQ. Dia tak ada simbol, kita tak letak simbol untuk variant. Sebab variant sebenarnya dia lebih kepada standard deviation square. Inilah standard deviation lah. Standard deviation dari W kan. Tulisan saya ni dah semakin teruk. Sama dengan square root NPQ. Inilah soal formula-formula yang kita akan guna pakai dalam topik bahagian binomial distribution. Okey ini kamu dah ada lebih kurang lah formula ni pun kamu dah belajar. Hari ni kita buat ulang kaji. Nampak sikit macam mana. Bila nak guna yang penting ni. Formula ni bila nak guna. Apa benda ni semua bila nak kena isi kan. Okey. Jom kita tengok soalan kita yang nombor 1 ini. Share kejap kan.
Oi, tiba bersin ni. Okey, kita tengok. Soalan yang pertama. Boleh nampak Mi ya? Okey? Boleh cikgu. Boleh ya? Okey, soalan nombor 1. Binomial distribution. Kita collect information dulu. Apa dia bagi information kat situ. Nampak kan? Saya takut kecil je. Boleh kot. Two pieces of fair coin are tossed simultaneously. And K represent the event of often ahead and E represent the event of often tail. List of sample space using the set of notation. Okay. Yang ini dia bagi tahu ada coin ada 2. Bila coin ada 2, maksudnya setiap coin kita hanya boleh dapat untuk coin kita boleh dapat dia punya ni adalah head and tail. Head and tail untuk coin. Tapi sekarang ni dia kata apa? Dia kata ada 2 piece of coin. Bila 2 piece of coin, kita akan dapat dia sample space kita adalah kita buat macam mana dia kata sample space. Saya tulis sekejap, saya nak guna notation apa. Tengok contoh sekejap. Dia pakai universal ke apa? Mana lebih sesuai? Oh, dia pakai S saja untuk sample space. S kan? Okay. Jadi kalau S maksudnya apa akan jadi? Head, tail. Kemudian head, head. Kemudian tail, head. Kemudian tail, tail. Okay. Yang ni kita punya sample space. Kamu tulis macam ni pun boleh. Kalau kamu nak tambah lagi, kamu nak letak kurungan pun boleh. Tak ada masalah. Tapi kena pastikan yang divide dia dengan koma. Ini kita macam ni kita tulis sample space. Okay. Ini untuk jawapan untuk A lah. Untuk B pula. Tengok B. Minta apa kat sini. Given that X is a discrete random variable that represent the number of tail of 10. List the possible value of X. Okay. Jadi kita tengok X kat sini. Okay. Dia kata X ni adalah dia punya numbers of tail of 10. Number of tail of 10, contoh kat sini kita boleh dapat apa? 1. Nampak? Kat sini kita boleh dapat 2 tail. Kat sini kita dapat apa? 0 tail. Maksudnya numbers dia adalah kebolehan untuk dapatkan tail adalah 0, 1 ataupun 2. Yang soalan jenis macam ni yang kadang-kadang pelajar confuse nak jawab. Kalau dia bagi soalan nak key pengiraan boleh. Nak letak benda ni. Dia sangkut. Kena ingat. Okay. Boleh ya ni? Simple je. Basic mula-mula. Kita tengok nombor 2 pula. Nombor 2 dengan nombor 3 kat sini. In the town, the probability that it will rain in any days. Okay. Nombor 2. Kat sini dia kata in the town, the probability. The probability maksudnya P. It will rain of any day. Jadi cerita kita pasal P kita adalah pasal rain. Okay, rain of 10 lah maksudnya. Jadi P kita success dia adalah equal to 3/7. Maksudnya berlaku hujan tersebut. Okay, jadi lawan dia adalah Q. Lawan Q maksudnya does not have rain. Ataupun kita bagi tak ada hujan lah. Tak ada hujan. Jadi maksudnya 1 minus 3/7. Sini kita akan dapat jawapan kat sini adalah 4/7. Jadi kita dah ada P dan kita dah ada Q. Calculate the probability. Calculate the probability lagi sekali. Probability that it will rain on exactly 2 days. Rain exactly. Exactly that means X is equal to 2. This one is exactly 2 days. Dan kita terus pakai formula tadi. Formula mana? Formula ni.
Formula ni kan, pakai formula ni. Jadi kat situ, daripada formula tu, tengok. Okay. Jadi kat sini, berapa dia punya N? N. Kita dah ada dia punya R. R kita adalah 2. Ni R kita. Sini untuk R. Okay, N kita berapa? Dia kamu tengok soalan ni, N dia adalah dia kata in a week. Kan? 2 day in a week. Jadi N dia adalah 7. Jadi kita masukkan dalam formula kita kat situ, dia akan jadi apa? Formula tu dia start dengan NCR. Saya tulis formula dia kan. Px equal to R NCR PR QN minus R. Jadi kita substitute kat sini, dia akan jadi apa? 7 C2 P kita adalah 3/7 power by 2. Kemudian Q kita 4/7 power by 7 minus 2, 5. Ambil je kalkulator, terus kamu calculate. Cuma kena hati-hati lah sebab soalan ni melibatkan fraction. Okey. Mana kalkulator saya? Seven C2 multiply by 3/7. Tak nak turun nak. Mana dia pegang? Four over 7 power by 5. So akan dapat 2350. Jadi 0.2350. Ini basic dia. Pengenalan untuk binomial. Okay. Nampak ke kalkulator ni? Boleh Kecil Okay. Number 3. In a school, 4 out of 10 students have computer at home. Ini basic ya. Jadi saya terus run pergi kebat terus soalan hot terus kan. Number 3, in a school 4 out of 10 students have computer at home. Jadi kat sini kita cerita dia, bila kamu dah faham asas dia, dah tahu formula pasal probability binomial distribution. Kamu dah tahu dah apa benda nak buat untuk binomial ni. Kalau kita kata soalan di binomial, kita tu kalau ada N, ada R, ada P, ada Q, automatically kita boleh answer. Jadi kita dah tahu, kita dah boleh guna macam ni. Kita tahu cari binomial, apa nak perlu tahu? N. Berapa N dia? Kita tengok soalan. Berapa R dia? Tengok soalan. Berapa P? Tengok soalan. Berapa Q? Tengok soalan. Cari siapa kita jumpa dulu. Contoh soalan ni. In a school, 4 out of 10 students have computer at home. Okay. Jadi bila kita cerita kat situ, dia ada komputer 4 out of 10. Okay. Calculate the probability that from the random sample of 5 students, and they equal to 5 students, none of them have computer at home. Kan? Jadi R dia 0. Have computer at home. So P dia adalah 4/10 and Q dia adalah 6 out of 10. Nampak? Terus masukkan dalam kita punya formula. Jadi kita tulis betul apa? P X equal to R. Equal to N kita 5, C 0. Kemudian P kita 4 out of 10 is 0.4. 0 yang ni 0.6 power by 5. So kat sini bila kamu tekan kalkulator, tak perlu tekan semua. Kenapa tak perlu tekan semua? Sebab yang mana ada 0 ni kita boleh potong. Sebab equal to 1. So yang ini saja yang kita perlu tekan kalkulator, terus dapat jawapan. 0.6 power by 5. So answer will be 0.07776. Okay. Boleh ikut ni Yang ni mudah easy kan mula.
Dia akan naik. Yang saya pakai ni buku ilmu bakti ni, dia bagus sebab apa? Dia punya soalan dia makin lama makin dia naik sikit. Dia tambah dia punya level dia lah. Level of dia punya apa? Kesusahan dia lah kat situ. Boleh Kalau kamu sangka kamu tanya lah apa-apa kan. Okay. Nombor 4 kat sini. Tengok soalan. Nombor 4. Dia bagi kat sini 90% of the science stream student of a school pass mathematics in SPM. In sample of 7 student, also binomial. Cerita dia N, R, and P, and Q. 90% of science stream student out of school pass mathematics. Pass maksudnya success. 0.9. Jadi dia punya fail adalah 0.1 di sini. Okay, sample of 7 student, n equal to 7. Question, calculate probability that all of them are equal to 7. Ni senang juga lah. Masuk to direct. Question ni direct pasal formula saja. Terus kita buat P x equal to 7. Put 7 C7. Ini P kita 0.9 power by 7 time 0.1 power by 0. Jadi kat sini sama 7 pun tak payah kira sebab 7 pun equal to 1. 7 equal to 1. Yang ini power by 0 pun tak payah equal to 1. Jadi yang kita tekan kalkulator ini saja. Jawapan dia 0.4783. Okey. Ini masih mudah lagi. Kita pergi pada soalan seterusnya. Saya buka terus 2, 3 soalan. 5, 6, 7 terus 5, 6, 7. Yang kita buat. 5. Soalan dia. In a shooting competition, the probability that Hafiz strike the target is 0.8. Dia punya strike maksudnya N, R, P, Q. Strike target kita adalah 0.8. If Hafiz fired 8 shot, so N is 8. Cikgu. Ya? Ni soalan 6. Oh, soalan 6. Salah baca soalan. Ini soalan nombor. Kita buat 5. Okey. Selalu salah lah. Bila buka 3-3 ni dia mula bearing dia lari ke lain ni pagi-pagi ni. N, R, P, Q. Okay, buat balik. Nombor 5. 60% of tree plant during the tree planting campaign do not grow up. Okay, jadi dia punya P dia adalah 0.6. Dia kena ingat cerita dia adalah do not grow up. Okay, kalau dia ubah cerita dia, kita kena ubah P dengan Q. Kalau tak berubah, tak payah ubah. Jadi Q kita kat sini adalah, kalau dia grow up adalah 0.4. So N kat sini adalah if sample of 6 tree, 6. Chosen at random, calculate the probability that at least one tree does not grow up. Masa cerita dia does not. At least. Apa simbol untuk at least? Jadi perubahan dia dekat R kat sini iaitu at least. At least kita kena buat simbol dia adalah R is greater or equal. Itu simbol untuk at least. Kan? 1. Ni greater or equal adalah simbol untuk at least. Okay. Jadi bila dia beritahu macam ni cerita dia. Bila kita buat macam ni. So P is X greater or equal 1. Yang ni yang kita nak cari. Bila kita nak cari benda ni, maksudnya semua ada 6. Kita nak cari yang lebih besar atau sama dengan 1. Jadi semua ada 6 maksudnya apa? Kalau N kita 6 maksudnya semua kita ada adalah 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Macam tu. Dan kita nak at least 1. At least 1 maksudnya greater or equal 1. Maksudnya yang ni kita nak, ni nak, ni nak, ini nak, ini nak, ini pun nak. Kalau ikut formula sebenarnya kita kena buat
Ni ikut formula sebenar dia. Kita buat adalah kena buat Px equal to 1 plus Px equal to 2 plus Px equal to 3 plus Px equal to 4 plus Px equal to 5 plus Px equal to 6. Ini jenuh lah buat. Banyak. Jadi apa kita buat? Kita buat dia punya complement dia. Kita ambil dia punya lawan dia. Iaitu ni juga sama dengan kalau saya ambil semua tolak yang ini. Jadi formula ni sama dengan semua. Dalam probability, semua nilai dia adalah 1. Jadi sama juga dengan 1 minus Px equal to 0. Ya, kalau kita buat ni tambah ni sama, akan jadi benda yang sama. Okey, jadi tak payahlah buat semua. Kita hanya perlu cari apa? Px equal to 0. Jadi kita akan pilih yang mana mudah untuk kita cari dan tak banyak kali kita buat. Okay, terus kita buat jawapan dia. 1 tolak Px equal to 0 is 6C0. P kita 0.60, 0.46. So yang ni pun tak payah tekan, ini pun tak payah tekan. Jawapan kita 1 minus 0.4 power by 6 only. Ambil calculator, tekan. Jadi kamu akan dapat 0.9959. Boleh faham Okey? Perhatikan dulu tengok. Okey, boleh? Boleh cikgu. Boleh Ni nombor 6. Tukar nombor. Okey. Jadi kat sini kalau berlaku dia punya, kita panggil dia inequalities kat sini. Inequalities ada perkataan at least apa semua ni. Semua kita belajar dalam banyak benda ni kita akan jumpa dalam topik apa ni? Ada 2 topik. First kali quadratic function, kemudian kita jumpa lagi topik last tu apa, linear programming. 2 topik yang membincangkan pasal simbol ni, inequalities. Dalam math pun ada. Okay, number 6. In shooting competition, the probability that Hafiz strike the target is 0.8. Dah tulis tadi. If Hafiz fired 8 shots, calculate the probability that at least 7 shot streak target. Sama cerita dia. Okay. Jadi dia nak apa? At least sama. Perkataan at least is this one. Sama. Kan? Greater or equal 7. Okay. Jadi Q kita berapa kat sini? Q kalau P is 0.8, Q 0.2. Ini senang. Sebab semua ada 8. Bila semua ada 8 maksudnya 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ni 6. Okay. Jadi dia nak apa? Greater or equal. At least 7. Maksudnya dia nak 7 dengan 8 saja. Jadi kita buat directly lah. So kita terus buat jawapan dia. P is X greater or equal 7. At least 7. Is equal to P X equal 7 plus P X equal to 8. Ni senang lah. Sebab kita hanya perlu buat 2 kali je macam ni. Kan? Cuma jalan kerja dia bila jadi banyak macam ni, dia walaupun 2 ni dia kita kira banyak jugalah. Okey, nak kena buat. Saya lebih sesuai kita buat bawah tu, kita buat dulu satu-satu dalam bentuk lazim, dalam bentuk susunan apa? Atas bawah. Contoh Px equal to 7, Px equal to 8 macam tu. Ini sama dengan kat sini, saya akan buat kat situ 8C7, 8C8. Sini akan jadi 0.87, 0.88. Sini 0.21. Sini 0.20. Yang ini tak payah tekan calculator. Ini pun tak payah tekan calculator. So answer kita akan dapat. Kita boleh tambah terus semua. Terus nak dapatkan satu-satu pun tak apa. Buat terus pun tak apa. Contoh answer Px 7 sama dengan kamu tekan calculator terus saja. Maksudnya ni campur yang ini.
Terus. So ambil kalkulator 8C7 0.8 power by 7, kemudian 0.2, kemudian plus 0.8 power by 8. So sini saya dapat 5033, 0.5033. Boleh Ilmi? Boleh cikgu. Okey. Sekarang kita tengok nombor 7. Dia dah pakai start question ni ke bawah ke atas semua ni. 7, 8 semua kebanyakannya dia pakai inequalities lah. Tengok nombor 7 ya. 7. In study carried out in a housing estate, it found that 3 out of 5 have proton car. Jadi kat situ P kita akan dapat 3 out of 5. Jadi kat sini Q kita adalah 2 out of 5. Dapat satu kan? Okay, kemudian kita pergi tengok dia kata apa lagi. In random sample of 10 houses. Jadi N equal to 10 kat sini. Then calculate the probability that not more than 1. Not more than 1. So apa not more than 1? Not more than 1 adalah less or equal. This one is not more than 1. Okay, dia not more dia kena ada equal sign, not more than 1. Jadi yang ini macam tadilah, ni senanglah kita buat. Kalau semua ada 10 tak payah saya senarai lah. Jadi kalau macam ni lebih mudah kita tukarkan dia kepada 1 minus kan. Yang ni siapa? Ni tak payah. Sorry. Not more than 1 ni terus kan. P x equal to 0 plus P x equal to 1. Macam begitu tolak pula, tak payah tolak kan. Not more than 1 maksudnya dia nak ada 0,1 je dia nak. Dia terus buat direct lah. Okay. Di kat sini terus ambil P apa ni x less than 1 sama dengan Px equal to 0 plus Px equal to 1. Masukkan nombor 2 macam ni boleh buat terus lah. Kan? Masukkan dia punya apa formula aja. 10C0. Yang ini saya boleh tukar jadi 0.6 kan. 0.6 power by 0. 0.4 power by 10. Plus 10C1 0.6 power by 1 times 0.4 power by 10 minus 1 9. Ambil kalkulator terus tekan saja. Ni tak payah Ni 0 tak payah, 0 ni tak payah. Terus ni. Zero point 00168 168 ke kita ambil 4 number lagi bagus lah. 1678 4 significant figures Okay. Boleh ni mahal boleh lagi ni. Okay, cuma kalkulator saya ni kecil sikit lah. Kamu tak nampak tapi kamu boleh tekan kot. Okay. Boleh Almi? Boleh cikgu. Boleh. Nombor 8 dengan nombor 9 kita masuk
bahagian kedua dalam topik ni, iaitu mean and standard deviation. Nombor 8, nombor 9, mean and standard deviation. Kita tengok nombor 8. The probability that random chosen at random a rambutan. The probability of that a rambutan chosen at random from basket is rotten. Cerita dia pasal rotten ni, kena tengok cerita dulu, takut salah cerita. Rotten 1/20. Maksudnya kalau rotten, P dia is equal to 1/20 dan Q dia equal to 19/20. Okay. If the basket contain 200 rambutan, so dia punya N is equal to 200 rambutan. A. Calculate mean. Ini senanglah. Mean mu equal to NP. Kamu tu darab saja lah. 200 darab dengan P. Okay. Jadi senang potong je, dapat terus 10. Ini bonus lah. Okay. B. Standard deviation. Standard deviation, simbol dia macam ni terus kan. Formula dia cert NPQ. So, terus boleh buat ni. Cert, okay, kat sini NPQ, kamu boleh buat macam ni. NP dah ada tau. NP dah ada. Kalau nak tulis semua pun tak apa, tak masalah. Tapi NP dah ada. Boleh ambil ni saja. Tak ada masalah. Contoh saya ambil NP, saya dah ada 10. Saya dah masukkan Q je. Dia tekan calculator ni, boleh potong ni. Jadi 19/2. Cert 19/2. Apa calculator ni? Jadi lain cerita ni. Okay. 3.082. 3.082. Answer biasanya kita ambil dalam 4 significant figures. Gitu kan? Okay. C. Tak ada dah. 2 je dia tanya. Oh, A, B je. Sorry. Nombor 8, A, B je. Tak ada C. Okay. Nombor 9. Tengok nombor 9 pula. Yang ini senang je sebab dia hanya penggunaan formula. Kalau soalan macam ni biasa dalam paper 1 je dia masuk kan. Okay. Tapi saya tengok exam kamu semua, exam mana-mana lah sekarang ni, exam trial dahsyat soalan dia, gempak tengok. 4% of LED lamp produced by a factory are defective. Ini cerita dia pasal defect. Defective maksudnya berapa? P dia adalah 4%. 0.04. This is 4%. So Q dia adalah 0.96. Okay. In sample of 10 LED, N equal to sample of, it's not 10, 100. 100 LED, mean sama soalan dia. Jadi A dia minta mean equal to NP 100, NP 0.04. Answer will be 4. Okay, B pula kat situ adalah standard deviation sama. Cert NPQ. NP saya dah ada ni, NP. Masukkan Q je 0.96. $1.95 96. Oh, ni terlebih, saya letak lebih sikit lah. Ataupun kita boleh ambil 1496 untuk 4 significant figures sebab dia 14960. Okay. Ini mudah sikit. Nombor 9, formula. Kamu kena hafal formula. Tapi dia ada bagi formula. Tapi kalau hafal lagi bagus. Okay. Masuk kan. Nanti makin lama kamu akan nampak lah soalan dia macam mana cerita dia. First.
Letak pen. Number 10 kat sini. X is binomial discrete random variable. Ini dalam soalan exam kamu kena cam tau topik ni. Topik ni pasal apa? Binomial ke apa ke? Tapi biasanya kalau soalan dah bagi tahu binomial senang. Cuma biasanya soalan binomial dia tak bagi tahu tau dia binomial. Itu yang bahaya soalan binomial kan jaga kan. Jadi kamu kena cap. Oh ini topik apa ni? Binomial. Binomial senang gitu. If the mean and standard deviation of X are mean equal to 30 and dia kata standard deviation is equal to 5, find the probability that success of X. Apa mean? What is the meaning of the probability of the success? Probability of success is P. Kita nak tahu cerita dia nak cari apa? Nak cari P. Kita tak sangkut lah. Jadi formula yang berkaitan. Okay, mean equal to NP and standard deviation set NPQ. And kena ingat, bila ada P dengan Q, kita ada satu lagi formula. Cerita dia adalah P plus Q is equal to 1. Simple dia punya formula-formula berkaitan. Jadi yang atas ni kita boleh buat, dia adalah masukkan formula. So, NP is equal to 30. Okay. Jadi kat sini, kita boleh masukkan standard deviation dia. Standard deviation ni adalah set NPQ. NP kita dah ada. Boleh substitute dengan 30. 30Q is equal to 2 set 5. Okay. Kat sini kamu tengok. Bila kita selesaikan benda ni, kita akan dapat apa? Kita akan dapatkan Q. Macam nak selesai, kita akan settlekan dulu dia punya set ni. Jadi kita akan square both. Square both. Kita akan dapat situ 30Q 4, 5. Kita akan dapat Q is equal to 20 over 30 is equal to 2 out of 3. So that mean formula ni pakai pula. Then dia nak P is equal to 1 minus 2 out of 3. Answer will be 1 out of 3. Ni panjang sikit ni. Cerita dia. Boleh? Dia nak kait, kamu kena relatekan dia punya formula-formula yang berkaitan. Okay. Try nombor 11 tak? 11. Tengok 11. The probability of student chosen at random know how to swim is 3 out of 20. Okay. The P. Itu P. Know how to swim. 3 out of 20. 3 students are chosen at random. Calculate probability that 3 students chosen at random. That means N ni 3 je. All 3 of them know how to swim. All 3 of them know how to swim. Jadi ini adalah kita ambil A dia adalah R dia equal to 3. Topik ni kena faham topik ni. Kamu baca soalan ni, kamu kena ingat topik ni adalah topik binomial. Dalam exam ni kita kadang-kadang tak cam tau. Jaga-jaga. Terus kita buat sini P X equal 3 sama dengan P dia adalah 3 asal 20 3 times 17. Jadi kat sini yang macam biasa yang ini tak payah. Ini pun tak payah. Ini saja kan. Okey. Tu dapat berapa? Saya dapat 0.00337.5. Banyak nombor dia ni. Okey. Kemudian
B, question B minta apa guys tu? Only one of them know how to swim. Only one of them know how to swim. R equal to 1. Ini senang agak lah. Kan? Cuma dalam topik ni dia tak bagi tahu kamu binomial. Jaga. Jadi ini P X equal to 1. 3C1. Ini 3 over 20 power by 1. 17 over 20 power by 3 minus 1, 2. Tekan saja kalkulator terus. Three, two, five, one. Okay, cuba tengok. Boleh lebih? Cuba buat Boleh cikgu. Cuba buat nombor 12 ni. Ni soalan ada hot. Tapi dia soalan dia lebih kurang je. Kamu cuba buat sekejap. Kan ambil dalam saya rasa dalam dua-dua ni dalam lebih kurang 3 ke 4 minit lah. Kan? Okey. Okey, nombor 12 The probability that an archer strike the target in each strike is 1 out of 5. Jadi dia punya P 1 out of 5 A. Dia bagi ni je kat atas, soalan tiba-tiba A terus. Okay. If the archer has made 10 trials, kalau kat sini adalah N equal to 10 to A. Calculate probability that exactly 2. Ini senang lah, exactly 2. So R equal to 2. Terus buat ya, jawapan kita terus buat. Px equal to 2. Sama dengan kat sini 10C2. 1 of 5 kita boleh buat 0.2. 0.2. 0.8. 10 minus 2, 8. Sini kamu akan dapat answer terus kan. Okay. Untuk soalan dengan kalkulator sekejap. Tiga kosong, 2 kosong. Okay, dapat ni? A dapat kan? B, if archer has made N try. Maksudnya N tak tahu. Itu kau je. The probability that all the N strike the target. So kat sini R dia equal to all. All maksudnya R dia equal to N. Okay. Dia kata probability dia, so P dia adalah sama dengan X equal to N kat sini, equal to 1 out of 6 to 5. Ini maksud soalan tu. Find N. Okay. Kita masuk dalam formula. Formula kita kat sini. So N pun kita tak tahu. N pun kita tak tahu. Kita masukkan terus. Jadi N C N. Dia kata all. N C N. Okay. Kemudian kat sini dia punya P dia sama. 0.2. And 0.80 equal to 1 over 6 to 5. Jadi N dengan N ini habis. Dalam apa kita punya combination, operation kita ini equal to 1. Ini pun equal to 1. So yang tinggal ni dengan ni je. Dua ni yang tinggal. Terus kita boleh dapatkan jawapannya dengan menggunakan log pun boleh. Kalau pakai log, saya tulis ni dulu kan.
Okay, kalau pakai log dia akan dapat n equal to log belah kanan divide by yang datang ni. Log belah kiri. Boleh pakai kalkulator. Okay, log 1625. Okay, divide dengan log 0.2. So answer kamu akan dapat 4. Dapat Amy? Boleh? Dapat saya. Okey. Baik-baik. Soalan ni susah lah. Tapi kalau boleh buat cantik. Terbaik. Kita pergi nombor 13 pula terus. Kecilkan sikit tak muat. Okey, boleh dah tu. Nombor 13. Kita bincang terus nombor 13 13 tengok. Soalan exam macam ni lebih kurang ni. A consumer society carry out a survey on the lifespan of certain brand of bulb. The probability that lifespan of the bulb is less than a year is P. Perkataan dia penting yang pertama tu. Probability that the lifespan of the bulb is less than a year is P. Kat sini dia ada bagi satu table tu. Terus ni P. X besar nampak? X kecil. Dia kena ingat besar tu simbol dia berbeza kan. Ini X kecil. Ini probability dia. Kalau kamu tengok probability dia bagi kat sini adalah 1 out of 125. Sini 12 out of 125. Sini 48 out of 125. 64 out of 125. Sini 0 punya. Sini 1 punya. Sini 2 punya. Sini 3 punya. Apa benda ni? Kan? Ini dia macam tadi. Dalam binomial, kalau P X equal to 0 is equal to 1 over 125. Macam tu. Yang ini pun sama. Kalau P is X equal to 1 is equal to 12 over 125. Itu maksud dia punya table ni. Okay. A sample of 3 bulbs is chosen at random. The diagram show the result of the survey. Jadi maklumat pertama sample of 3 bulbs. So n equal to 3. N equal to 3. So A. Find the value of P. Find the value of P. Jadi bila nak cari P ke apa yang paling mudah sekali kita ambillah yang tengok formula kita dulu. Kamu nak faham tengok formula dia. P X equal to R equal to kat sini NCR P by R ini Q N minus R. Jadi bila kita soalan dia nak find the value of P, value of P dia kat sini. Okay. Bila kita nak cari yang ini, maksudnya R kita ni kena ada nombor. R kita ni kena ada nombor. Apa nombor dia? Kita nak ambil yang mana? Kalau R ada nombor, kita ambil yang 3. Macam tu. Jangan ambil yang 0. Kalau kita masuk 0, R kita nanti akan jadi 0 sini. Jadi P hilang. Tapi tak apa. Kalau kamu salah masuk pun tak apa. Tak ada masalah. Kamu akan dapat Q dulu. Sama cerita dia. Cuma kalau ada attack terus pun tak apa. Contoh saya ambil kat sini. Saya ambil yang ini. Saya ambil yang P. X equal to 3 is equal to 64. Ambil yang ini. Kenapa saya ambil yang ini? Bila kita masukkan dalam formula ni, kita akan dapati bahawa N dia adalah 3C3. Nampak?
Kemudian P kita tak tahu. P3. Q pun kita tak tahu. Tapi Q dia 0. Jadi Q dia mati nanti. Kan? Sini akan dapat 64/125. Jadi yang ini pun mati. Yang ini pun mati. Yang tinggal adalah P3. 64/125. Kita nak cari bawah, jangan pakai log. Ini pakai pindah je. 3 ni pindah sebelah, dia akan jadi cube root. Jadi P is equal to 64/125. Kamu akan dapat yang ini 4/5. Okay? Boleh faham ni? Boleh cikgu. Yeah. Okay. Nah, B pula. Calculate the number of bulbs that are still functioning after a year. And if 50 bulbs of the same brand are surveyed. Okay, jadi kat sini N kita equal to 50 and number of bulbs that are still functioning after a year. Jadi maksudnya kalau soalan dia tanya macam ni, dia apa kita buat? Kita ambil mean dia. Mean. Cuma kena faham soalan dia, cara dia tanya soalan ni. Number of bulbs that are still functioning after a year if 50 bulbs of the same brand survey. Jadi kita survey dalam 50 bulbs, jadi berapa yang kita dapat? Jadi kita ambil mean, purata lah. Mean sama dengan purata. Jadi kita hanya perlu kira mean saja. Jadi mean formula dia simple je NP. Jadi kita just masukkan 50 and P kita baru kira tadi. P kita adalah 4/5. Jadi kita akan dapat jawapan kat situ adalah 40. Yang ni yang kena faham ni. Dalam soalan tu sebenarnya, dia tak ada sebut langsung pasal apa. 40 ke betul? Oh, sorry. Balik saya buat. Dia ada silap ni. Sorry. Ayat dia tu dia ubah. Dia kata soalan dia nak calculate the number of bulbs that are still functioning. Still functioning after a year. Nampak? Tapi P kita yang ini adalah berkenaan P kita. Saya yang tadi stress pasal benda ni, saya pula salah buat. Okay, ini salah. Okay. The lifespan of the bulb is less than a year. P ni adalah less than a year. Nampak? Tapi calculation untuk soalan B ni dia tanya is still functioning after a year. Maksudnya dia more than a year. Jadi yang kita ambil tak boleh ambil P sini, tapi kita buat sama. Soalan dia memang main, tapi kita ambil Q dia yang tadi. Jadi kita jadikan dia untuk soalan ni, sebab yang ini P dia functioning less than a year, yang ini kita nak functioning more than a year. Jadi automatik kita kena P yang baru. P yang baru kita tak boleh ambil 4/5, itu 1/5 sahaja. 1/5 ni yang still functioning after a year. Jadi buah soal kat sini. Sini akan jadi 10 bulb saja. Ini kadang-kadang tak perasan ni, saya pun silap ni. Itu kena tengok ayat dia. Dia ubah ayat. Dia bagi less than a year, dia tanya more than a year. Jadi benda yang bertentangan sebenarnya minta. Okay, yang saya dapat 40 tu tadi adalah untuk less than a year. Kalau kita pakai tolak pun sama juga, dapat jawapan dia 10 juga. Okay. Kita pergi soalan seterusnya. Nombor 13. Nombor 14. 15, 16. 3 terus. Try 3 terus. Okey, nombor 14 dulu.
2% of the battery produced by factory are defective. Ini kena tulis, saya lupa tekan defective kan. Lupa cerita dia ni. Habis cerita dia. Dia tukar cerita. Soalan ni dia memang dia kadang-kadang dia suka tukar cerita. Defective kita punya P is equal to 0.02. Jadi Q kita adalah 0. Sini 98. Ini untuk kalau defective kan. Okay. In sample of 8. Jadi N equal to 8. Calculate the probability that less than 2 battery are defective. Okey, tak ada masalah. Tidak ada perubahan dalam P dan Q sebab soalan tanya defective juga. Jadi A adalah diminta less than 2. Less than 2. What's the meaning of less than 2? Less than 2 maksudnya kita kena buat adalah P X equal to 0 plus P kat luar. X equal to 1. Ini kita akan buat 2. Sebab apa? Less than 2 maksudnya 2 tak boleh. Okay. Ini terus kita buat P equal to 0. Kat sini N8 C0. 0.02. 0.98 plus kat sini 8C1. 0.02. 0.987. Tekan kalkulator, kita akan dapat jawapan. Nanti saya akan tekan kalkulator terus untuk soalan ni. Kita buat B terus. Okay. At least 3 battery are defective. At least macam tadi. Ni at least. At least 3. Kan? Jadi kalau kita buat at least 3 maksudnya kita buat apa? Dia nak 3 ke atas. Jadi kita akan buat 1 minus P X equal to 0 plus P X equal to 1 plus P X equal to 2. Macam tu. Okay. Jadi kita boleh buat kat sini. Kita akan nampak 0 dengan 1 dah ada kat atas. Kita boleh masuk kat sini. Jadi bawah ni kita hanya perlu calculate adalah ni. Itu kita nak kegunaan dia, cara kita jawab soalan. Ini saya akan tinggalkan 2 ni, 40. Saya tambah kat sini. Yang ini adalah 8C2 0.02 to 0.986. Macam tu. Ini saya akan kira atas ni dulu. C0 tak payah. Ni tak payah. 0.98 power by 8. Okay, plus. Salah plus. Plus 8. 8C1, 8 sebenarnya tapi tak apa kita tekan. 0.02. 1 power 1 tak payah. 0.98 power by 7. Kita akan dapat jawapan kat sini. 9897. Masuk kat sini. Nampak? Dia jimat sikit masa. Jadi kita terus bawah. Jawapan untuk B pula. Terus. Ni 1 minus bracket 0.9897 plus ini. Dapat 0.0003786. Boleh faham ya? Ambil macam mana maklumat dia?
Boleh cikgu. Boleh ya? Okey. Tu, tu. Okey. Takut salah tekan kalkulator je. Okey. Ni nombor 14. Kita terus nombor 15. Nombor 15. A company has 5 telephone line. Number 15. Kan? Company have 5 telephone line. Maksudnya apa? 5 telephone line ni? N kot. N equal to 5. N equal to 5. The probability that a line is engaged at any moment. Cerita dia engage. At any moment is P dia is equal to 0.4. So Q dia adalah 0.6. So ini engage, ni tak engage kan? Okay. Find the probability that any moment A, all the line are engaged. Oh ini direct dah, tak payah tukar lah. Kan? All the line are engaged, that mean R dia pun equal to 5. So kita terus cari probability dia. P X equal to 5 equal to 5C5. 0.4 power by 5. 0.60. Ini tak payah. Ini tak payah. Ini saja. Tekan kalkulator. 0.4 power by 5. Jadi kita akan dapat 0.01024. Okay. Ini senanglah ni. B. At least 3 line are engaged. At least 3. At least 3 that means R is equal, greater or equal to 3. Kan? Jadi macam ni kita boleh ambil mudahlah ni. Ini sebab kita boleh buat terus. Sebab apa? Ini adalah sama dengan Px equal to 3 plus dengan Px equal to 4 plus dengan Px equal to 5. Kenapa saya buat macam ni? Kalau kita patah balik ke sebelah kiri pun, kita akan ambil 0, 1 and 2. Ini sama banyak. Ini tak ada masalah. Sama banyak. Jadi kita buat macam ni pun tak apa. Kan? Lagipun kita dah ada 5 kat sini. Kan? Okay, jadi 3, 5C3 time dengan 0.43, 0.62 plus 5C4, 0.44, 0.61 plus X equal to 5 dah ada kat atas. 0.01024 ambil terus. So, kita tekan kalkulator terus. 5C3 0.4 power by 3 0.6 power by 2 plus terus kan, plus 5C4 0.4 power by 4 0.6 power by 1 terus saja plus dengan 0.01024. Terus dapat jawapan 0.31744. Okey. Ini pun senang juga. C, at least 1. At least 1. C, at least 1. Jadi R greater or equal 1. Ini kita kena buat dia punya komplement dia. 1 minus P X equal to, kita nak greater or equal 1. Yang kita tak nak apa? 0 saja tak nak. Kita tu dapat jawapan kita 1 minus 0
5C0 iaitu 0.40, 0.65. Tak payah, ini saja kan. Nine two two four. 0.92. Oh, ada 3. 224. Okey. Ini senang lah. Lebih kurang. Sampai nombor 15. Kan? Nombor 16 pun dia cerita pasal benda yang sama juga. Cerita dia. Saya akan tarik tolak bawah. 16 dan 17. Okey. Nombor 16 saya skip dulu. Saya nak kamu cuba jawab nombor 17. Tengok 17 saja. Ada hot je, saya suruh kamu buat. Okey. Cuba ni. 17 Ambil dalam masa lebih kurang sama juga. Lebih kurang 3 hingga 4 minit. Saya bagi answer, kamu boleh try. Cuba buat, dapatkan answer dia. Okey, kita jalan terus nanti kan. 17 A 0.001678 and B 0.9536. Okey, cuba. Okey, nombor 18. Kat sini, tengok. In a school, 4 out of 5 students attend Bahasa Melayu tuition. Jadi kat situ kalau attend Bahasa Melayu, dia punya P is equal to 4 out of 5. That means 0.8. Senang cerita lah. Jadi Q, kita akan dapat situ 0.2. Ini cerita pasal attend Bahasa Melayu kelas kan. Attend BM. Okay. A, question dia. If 5 students are chosen at random, so N equal to 5. Calculate the probability that 2 or more students attend Bahasa Melayu class. 2 or more students, that means R dia is greater or equal to 2 or more. Ini easy, terus kita buat PX greater or equal to. Ini kita tak ambil lah 2, 3, 4, 5. Jadi kita akan ambil 1 minus Px equal to 0 plus Px equal to 1 only. Okay, sebab dia nak 2, 3, 4, 5 kan. Jadi kita tu masukkan 1 minus. Yang ini N dia 5, C0, P 0.80, 0.25 plus 5C1, 0.81, 0.24. Ambil kalkulator, tekan terus saja. One minus bracket 5C0 tak payah, 0.8 0.25 terus kan. Kemudian plus 5C1 multiply by 0.8 multiply by 0.2 power by 4. 0.9933. Okay. B. If there are 1,200 students in school, calculate the mean and standard deviation. Oh, ini pun mudah juga kan. Jadi N baru kita adalah 1200. Jadi mean mu is equal to NP. Jawapan kita terus ambil N dia 1,200. P kita adalah 0.8.
Jadi kita terus dapat jawapan kat situ. 960. Okay. Standard deviation, simbol dia macam tu. So NP dah ada 960, masuk saja Q 0.2. Kita ambil kalkulator, tekan saja. Akan dapat kat situ 13.86. Ini senang lah kan. Dia tak apa susah sangat soalan dia. Sebab dia tak ada pusing-pusing apa pun. Ayat dia pun straightforward je kat sini. Kita tengok nombor 19 terus. Boleh ni kalau tak dapat beritahu Nombor 19. Okey. Probability of obtain a head and a tail when an unfair piece of coin. Oh, ini unfair. Unfair maksudnya dia beritahu obtain head. Head, probability for head is equal to 3 out of 5. Okay. Tail is equal to 2 out of 5. Okay. A piece of the unfair coin is tossed and the fair dice is thrown simultaneously. Okay, fair dice dia tak bagi tahu. Kan? Okay. Question A dia. It is considered a success if a head on the coin and multiple of 3 on the dice obtained. Find the probability for the success. Okay. Yang ini dia kata dia punya success dia dapat head, kemudian and multiple of 3. Multiple of 3 apa? Kalau untuk dice, multiple of 3 is 3 and 6. Okay. Jadi kat sini kita tengok sebab yang ini head, kita punya probability kita kata 3 out of 5. And okay. Untuk fair dice senangnya kalau kita nak 3 and 6, that mean kita ada dapat 2 kan. 2 out of dice ada 6. Sebab dia fair dice. Kita terus dapat jawapan macam ni je. Dia tak ada macam binomial base, dia kira tu. Sebab dia nak yang ni adalah probability untuk sukses saja. Kan? Jadi bila kamu potong ni dapat ni, potong dapat 2, potong lagi tinggal 1 out of 5. Okay. Jadi equal to 0.2. Yang ni kadang-kadang ni melibatkan probability biasa. Okay. Tengok soalan B dia. Soalan B dia. Soalan B dia pula. Experiment in A is repeated 60 times. Yang ni kita dah ada N. Calculate the mean and standard deviation. Tak ada masalah sebab kita ada ni success rate. Success rate kita maksudnya P kita adalah 0.2. Jadi automatic kita punya Q is equal to 0.8. Okay. Dia punya mean kita dapat. So mean is equal to NP 60 0.2. Okay. Sini kita akan dapat apa ni? 60 times 0.2. Kita akan dapat 12 kan? Okay, standard deviation. Set NPQ. NP dah ada, masuk je Q. .098. Saya ambil. Boleh ambil? Dia dah ubah. Soalan dia ubah sikit lah. Tapi masih lagi topik yang sama. Dia ada perubahan pada soalan. Okay. Pergi terus.
number 20 dengan number 21 kat sini. Number 20, tengok soalan dia. The probability of a person can guess accurately a puzzle is P. Okay, dia bagi P is to A tapi tak bagi berapa P dia. Calculate the number of guess made and the value of P if mean and standard deviation. Bagi mean equal to 10 and standard deviation equal to 2/2. Ini soalan macam tadi ni kita dah jumpa ni. Okay. Dia pasal cerita pasal number of guesses made and the value of P if the mean and standard deviation accurate guesses are 10 and 2/3. Ini dia pakai formula tadi lah. So NP mean equal to NP equal to 10. So standard deviation is equal to third and PQ equal to 2/3. Kita masukkan ni ke dalam ni, kita akan dapat third 10Q equal to 2/3. Soalan ni dah repeat ni. Kita settlekan third, kita akan square both side. 10Q equal to 4 and 2. So Q equal to 8 out of 10 is 0.8. So P is equal to 0.2. Dia dah ulang soalan ni. If 8 guesses are made, calculate the probability that at least one guess is accurate. Kan? Okay. Jadi untuk soalan B pula, apa dia buat kat sini? N equal to 8. N equal to 8 kat sini. Calculate the probability that at least one guess are accurate. Dia nak 1. At least 1. So R equal to greater or equal 1. Kan? Ada equal kat sini apa? Ini maksudnya apa? Maksudnya adalah sama dengan P. Sorry. Ini banyak sangat. Kita tukar komplement. 1 minus Px equal to 0. Jadi kita hanya buat ni je. Jawapan kita akan dapat 1 minus 8C0. P kita 0.20, 0.88. Ini tak payah. Tinggal dua ni je. Tekan kalkulator terus. Okay. 1 minus 0.8 power by 8 juga. 8322. Kita dapat 0.8322. Boleh, Umi? Number 21. Tengok 21. Okay, number 21 kat sini kita tengok. In a school, 30% of students cycle to school. I mean, P dia equal to 0.3. Jadi Q equal to 0.6. Ni maksudnya ni cycle. Cycle to school. A. Okay. From a sample of 5 students, N equal to 5. Calculate the probability at least 4 students. At least that means R greater or equal to 4. Kan? At least. Jadi kita kalau tengok ini maksudnya kita ambil apa? 4 and 5. 4 and 5 kan? Equal to Px equal to 4 plus Px equal to 5. Ini saja. Terus dah boleh buat dah. So kat situ 5C4. Ini 0.34. 0.3, 0.6 pula silap. 0.3 sepatutnya 0.7. 0.71. Dapat jawapan kita campur dengan
5C5, 0.35, 0.70. Tak payah, tak payah. Okey, sampai sini 0.03078. Kan, simple. Kemudian B dia nak apa? Find the minimum number of student. Ni dia punya hot kat sini kan. B. Find the minimum number of student that have to be selected such that the probability that at least one student cycle to school is greater than 0.9. Ini probability at least one student. X at least one greater or equal 1. Sini. Cycle to school. Kejap. Is greater than. Oh, ni dua kali dia buat ni. Kejap. Nak faham ayat dia. The minimum number of students that have to be selected such that the probability that at least one student cycle to school is greater than. Betul ayat dia. Is greater than 0.9. Jadi yang benda tak ada kat sini apa? Number of students selected maksudnya N tak ada. Kita tak ada N. Jadi kita akan buat N dia. Kalau X greater or equal 1, yang ini kita akan buat, biasanya kita akan buat P X greater or equal 1 is equal to 1 minus P X equal to 0. Okay, yang ini saya akan tulis kat sini dulu, nanti saya masuk sini. Sini adalah 1 minus, yang ini N tak tahu, C 0. Yang ini adalah P kita tadi, 0.30, 0.7 power of N. Jadi kat sini ni tak payah, tinggal dua ni je. Jadi saya akan masuk kat sini 1 minus 0.7 power by N greater than 0.9. Jadi langkah pertama saya akan pindahkan 1 dulu ke sebelah. Kita akan dapat negatif 0.7 power by N is greater than, ni minus ni akan dapat negatif, tulis dulu lah. Is greater than negatif 0.1. Okay. Bila kamu negatif dengan negatif ni kita positifkan, simbol ni akan bertukar. Bila kita positif ni akan change. Dia akan jadi 0.7 N less than 0.1. Okay, itu satu. Satu ni kamu kena ingat. Bila kita nak cari jawapan untuk power ni, kita akan pakai log. Bila kita pakai log yang less than 1. Log yang less than 1, dia punya value dia adalah negatif. Jadi kita akan sama juga cerita dia. N ni dia akan jadi, kena tukar balik. Dia akan tukar balik simbol dia. Nampak? Dia akan jadi log 0.1 divide by log 0.7. Okay? Kenapa jadi macam ni? Sebab bila kita divide dengan log 0.7, log 0.7 ni adalah negatif. Value dia negatif. Jadi dia seolah-olah kita divide by negative value. Okay? Dalam inequalities, apa-apa nombor kalau kita berlakunya divide by negative value, dia punya sign ni akan terbalikkan. Macam tadi sama juga negatif. Negatif ni pindah sebelah, dia seolah-olah kita bahagi dengan negative 1. So
divide by negative value, simbol dia akan bertukar. Yang ini tekan calculator saja. Bila kita tekan calculator, kita akan dapat log 0.1 divide by dengan log 0.7. Jadi kita akan dapat 6.5 lah. N is greater than 6.5. Soalan tanya. Dia tanya soalan apa? The minimum numbers. Jadi kalau N is greater than 6.5, apakah minimum numbers? So N equal to 7. Dia jadi soalan ni jadi hot. Sebab apa? Dia combine dengan topik log. Nampak? Topik log yang ini topik log yang paling bahaya sekali. Yang boleh menyebabkan pelajar selalu careless. Boleh menyebabkan inequalities. Kena hati-hati. Okey ni, kita tengok. Boleh? Faham kan? Dia situ dia combine dengan log tu kan. Itu yang dia akan jadi problem sikit. Boleh cikgu. Boleh faham Okey. Hati-hati jaga ni. Ni yang saya tekan tadi ni. Jaga bila divide by negative inequalities, kita punya simbol akan bertukar. Okey. Tengok next question number 22. Okey. Nombor 22, a test paper consists of 75 questions. Each question is followed by 5 options of answers. Wow. Okay. Such that only one is correct. Kan? Jadi dia macam kertas exam kamu lah, objektif. Kan? Dia ada 75 soalan. Setiap soalan tu ada 5 option. Ni 5 option ni lagi dahsyat ni, A, B, C, D, E. Okay. Tapi dia kata such that only one is correct. Kan? Jadi dia punya answer all the question by selecting at random and answer for all the question. Okey, kat sini kita tengok bila dia kata question dia ada 5 option, so dia punya yang correct answer adalah only 1 out of 5 correct. Kan? Lagi 4 out of 5 adalah wrong answer kan. Okey, answer all the question by selecting at random and answer for all the question. Wih, dahsyat budak ni. Kan masuk ni rentam semua. Calculate the number of question that he is expected to answer correctly. Yang ni macam biasa, kalau kamu jumpa soalan macam ni, yang kita akan kira adalah mean. Yang mana dengan menganggap 75 question itu adalah kita punya N dan 1 out of 5 is adalah kita punya P. Kan? Okay. Biasanya dia akan dapat berapa? Lebih kurang bahagi 15 soalan. Jadi kalau kamu hentam insya-Allah kan boleh. Dia punya probability lah. Ini probability bukan betul lah, probability maksudnya boleh dapat lebih kurang 15 soalan. Ini kalau 1 out of 5 kan. Kalau macam exam kamu objektif, exam SPM ada 40 question. Tapi 1 out of 4. Kan? Lepas tu kita kata kalau kata random patutnya pelajar paling teruk dah dia dapat mean dia adalah equal to 40, 1 out of 4 maksudnya 10 question. Nampak? Dia mesti boleh betul je. Siapa yang betul kurang pada 10 tu tak seronok cerita dia. Okey, ini nombor 2. Calculate the standard deviation of the numbers of question that he can answer correctly. Dan dia nak apa? Standard deviation. Jadi standard deviation kat sini NP kita dah ada. NP adalah 15. Q kita adalah 4 out of 5. Kita akan dapatkan ni 12 lah. Kan? 12.
12 square root 12. Sorry. .464. 3.464. Okay, apa maksud standard deviation? Standard deviation maksudnya contoh macam dia hentam dari 15. Kan? Jadi answer dia adalah dia punya plus minus dia yang ni. Maksudnya dia boleh dapat sampai 18 ataupun dia boleh kurang sikit macam tu. Itu kalau hentam semualah. Kan? Itu maksud standard deviation. Berapa kebolehan kita menjauhi mendekati mean. Mendekati mean kan. Okey. Untuk ni A kan. Okey, B. Zuraidah answer 60 question correctly. Jadi dia dah jawab 60 correct. Jadi kita tak tengok dah benda ni. Yang kita nak bincangkan adalah lagi apa yang dia tak jawab lagi 15 question. Ini biasa gini kan. Yang ni dia dah jawab correctly. Jadi tinggal 15. Okay, C choose a random and answer for each of 15 question that are left. Calculate the probability that she can answer 66 question correctly. Apa maksud 66 question correctly? Maksudnya daripada 15 ni, dia akan jawab 6 lagi betul. Ini maksudnya untuk soalan nombor 1 ni, R kita is equal to 6. R kita equal to macam kita perlu lagi 6. 60 plus 6. Jadi cuma kena ingat N kita sekarang ni berapa? 15 saja. Sebab dia hentam 15. Kan? Jadi P kita berapa tadi? P adalah 1 out of 5. Jadi Q adalah 4 out of 5. Jadi kita boleh dapat dia punya probability lah. Untuk dapatkan 66 ni adalah P X equal to 6 15C6. Dan ini saya pakai 0.2. 0.8. 15 minus 6, 9. Tekan kalkulator tengok. Zero point zero 4299. Ini dia punya probability dia. Okay. Number 2. Apa dia minta dekat number 2 kat sini? No. At least 63 question correctly. At least 63. Maksudnya dia kena tambah lagi apa? At least 3. At least 3. Macam ni. Jadi kan macam ni macam biasalah. Mudah faham cerita dia. Maksudnya yang ni dia nak lebih besar pada 3. Banyak kan. Jadi kita akan terbalikkan. Jadi kita akan buat 1 minus P X equal to 0 plus P X equal to 1 plus P X equal to 2. Okay. Ini boleh masuk ke terus direct. Saya akan dapat kat sini. And dia 15C0. 0.20, 0.8, 15 plus 15C1, 0.21, 0.8, 14 plus 15C2, 0.22, 0.8, 13. Dia panjang sikit tapi tulis saja. Kan? Sebab jawapan dia kita tekan kalkulator. (15C0) tak payah 0 tak payah 0.8
So akan dapat 0.602. 602. Okay? Boleh ni? Jadi soalan Boleh cikgu. SPM macam ni lah lebih kurang dia. Boleh? Okay. Jadi untuk hari ni kita sampai sini dulu ni, insyaAllah. Okay. Saya nak sambungkan kelas seterusnya pula dengan pelajar lain pula, insyaAllah. Boleh? Okay. Esok kita jumpa lagi. Hari apa? Next? Hari Khamis. Khamis. Okay. Kita jumpa di Khamis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih cikgu. Sama-sama.